menjaga rambut. Ini juga daripada fitrah, menjaga rambut. Maksud menjaga rambut di sini, diperkemaskan rambut. Dengan apa cara sekalipun, asal rambutnya kemas, tidak meriga, kata kita. Tidak tak tentu arah rambut. Ini ada hadisnya dari Nabi SAW. Riwayatkan oleh Abu Hurairah, riwayat Abu Daud. Katanya, man kana lahu sya'run falyukrimhu. Barang siapa yang ada rambut, kata Nabi, maka hendaklah dia jaga rambutnya. Dia rapikan rambut. Oleh sebab itu Nabi SAW, sya'ruhu ila syahmatil uduniyah. Wa sya'ruhu ila syahmatil uduniyah. Rambut Nabi Muhammad sampai ke dua topeng telinga ini. Maknanya sikat ke belakang, parasnya para topeng telinga. Mana yang lebih itu digunting dan dicukur bahagian. Dan ini satu daripada kelebihan atau istimewaan atau perbezaan Nabi Muhammad SAW dengan nabi-nabi yang terdahulu. Nabi-nabi yang terdahulu, mereka membiarkan rambut panjang. Ya, itu biasa dalam sejarah. Oleh sebab itu kita tengok orang-orang zaman dulu, kalau profesor-profesornya, kalau pendeta-pendetanya, rambut semua panjang. Janggut pun panjang. Tapi Nabi Muhammad SAW berbeza. Itu menunjukkan, Nabi Muhammad menunjukkan kepada kita fitrah yang sepatutnya kita jadikan sebagai contoh. Oleh sebab itu dalam kitab Maulud, dalam riwayat Maulud itu disebut perbezaan Nabi Muhammad SAW. Katanya, yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatih. Ini katanya keistimewaan Nabi Muhammad SAW. Yaqussu sya'rahu, menggunting rambut. Apakah disebutkan di sini Nabi Muhammad menggunting rambut? Ini menunjukkan orang dulu tidak gunting rambut. Tidak gunting rambut. Ini orang sebelum Nabi Muhammad SAW. Ya. Dan ada pula di antara mereka, kalau bukan Nabi-Nabi, kalau pendeta-pendeta apa, kadang-kadang mereka botak terus licin. Ya. Dan ini botak licin ini tidak ada hukum dalam Islam. Yang ini tidak ada satu penggalakan. Tidaklah menjadi satu sunat. Botak itu tak sunat kecuali bila haji. Kalau kita buat haji itu sunat kita botak. Tidak wajib, tapi sunat. Maknanya bila sudah nak tahallul, dah buat amalan-amalan haji, tahallul, sunat botak, ya, sebab itu dinamakan halq. Ya. Nabi SAW mendoakan lil muhalliqin, orang-orang yang bercukur. Dan Nabi juga mendoakan lil muqassirin, orang-orang yang gunting. Jadi bergunting boleh, bercukur pun boleh. Itu di mana? Masa haji. Ya. Tetapi dalam sehari-hari itu pulang pada kita. Nak botak boleh, nak simpan rambut boleh. Tetapi biarlah kalau simpan rambut itu dengan cara yang sempurna dan yang baik. Dan tidak ada dalil atau belum ada keterangan yang saya temui, tapi wallahu a'lam kalau ada orang temui, menunjukkan bahawa disunatkan kita botak selalu. Tidak ada dalil. Sebab Nabi SAW tidak botak. Tapi rambut Nabi sampai ke paras topeng telinga ini, sikat ke belakang. Dan Nabi ada sikat. Ada. Satu daripada peninggalan Nabi SAW itu sikat. Sikatnya, jiwaknya. Oleh sebab itu Nabi SAW kata, man kana lahu sya'run falyukrim. Siapa yang ada rambut, jagalah rambutnya. Ini riwayat Abu Daud. Dan riwayat daripada Atha bin Yasar radhiyallahu anhu katanya, Ata rajulun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'ir ar-ra's wal lihya. فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنه يأمر بإصلاح شعره ولحيته ففعله ثم رجع فقال صلى الله عليه وسلم أليس هذا خيرا من أن يأتي أحدكم ثائر الرأس كأنه شيطان. Kata Nabi, rawahu Malik. Riwayat Imam Malik. Maksudnya Atha bin Yasar radhiyallahu anhu berkata, dia menceritakan bahawa telah datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang laki-laki dalam keadaan meriga rambutnya. Tak kemas. Dan begitu juga janggutnya. Ini tidak teratur. Maka Rasulullah SAW memberi isyarat pada dia.
Jadi di situ isyaratnya itu katanya seolah-olah Rasulullah menyuruh betulkan rambut dan janggut. Semua tak diterangkan isyarat Nabi. Barangkali Nabi tunjuk saja rambut dan janggut. Datang keadaannya meriga begitu. Jadi dia pun balik. Orang tu balik, kemudian dia betulkan rambut dia kemaskan ya. Dan dia datang. Jumpa Rasulullah. Rasulullah kata, alaisa hadza khairan? Bukankah ini lebih baik? Daripada seseorang kamu datang meriga rambutnya, yakni tidak bersikat, tidak kemas, seperti syaitan, kata Nabi. Jadi, maknanya gambarannya begitu, buruk. Dan diriwayatkan daripada Abi Qatadah. Jadi ada beberapa riwayat berkenaan dengan rambutnya. Ya. Jadi dijagalah rambutnya. Rambut ini satu daripada perhiasan. Dijaga. Riwayat dari Abi Qatadah radhiyallahu anhu annahu kana lahu jammatun dakhmah fasa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa amarahu an yuhsina ilaiha wa an yatarajjala kulla yawmin. Yaitu Abu Qatadah meriwayatkan ya, katanya dia sendiri ada rambutnya banyak begitu, ada macam jambul atau apa ya, atau rambutnya tebal lah. Besar rambut, ada orang rambut tipis, ada orang rambut tebal atas kepala. Ya. Maka dia bertanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah suruh dia jaga rambutnya dan bersikatlah hari-hari, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaga rambut. Dan dalam satu riwayat Imam Malik dia bertanya pada Rasulullah, Abi Qatadah ini. Dia kata, ya Rasulullah, saya punya rambut yang tebal ini, bagaimana boleh saya sikat? Nabi kata, ya, na'am, wa akrimha. Sikatlah dan jagalah dia. Akrimha ini maksudnya muliakan dia. Muliakan dia itu maknanya jaga supaya dipandang kemas, cantik, orang memandangnya dalam keadaan yang begitu baik. Dan Abu Qatadah lepas itu katanya, dia meminyakkan rambutnya itu 2 kali satu hari. Kerana Rasulullah SAW kata, wa akrimha, jaga baik-baik, muliakan dia. Jadi dia minyak satu hari 2 kali. Jadi bila dah berminyak tu, bila disikat tu nampak indah dan cantik. Kemudian tentang mencukur rambut, ya. Mencukur rambut itu hukumnya harus. Kalau orang tu nak cukur, nak botak sekalipun, tidak ada apa-apa halangan, tidak ada larangan. Dan membiarkan rambut tidak bercukur, maknanya dibiarkan panjang, itu pun boleh juga, tetapi dijagalah bahagian-bahagian bawah itu, ya, diperhatikan, dibersihkan. Sebab itu katanya Nabi sampai topeng telinga ini, kemudian di bawah itu bahagian itu dicukur, disikat. Dan dilarang al-qaza'. Nabi SAW bersabda, ihliqu kullahu awdaru kullahu, rawahu Ahmad. Nabi bersabda, cukur semua rambut kamu atau biarkan semua. Dan dalam satu riwayat, naha Rasulullah SAW anil qaza'. Nabi SAW melarang qaza'. Apa itu qaza'? Iaitu cukur sebahagian, tinggalkan sebahagian. Itu dinamakan qaza'. Tapi macam mana tau? Bukan macam kita sekarang bercukur gunting. Ini memanglah sebahagian kita tinggalkan. Tapi maksud qaza' ini yang dilarang, yaitu seperti yang dibuat kepada anak-anak, yaitu kita cukur bahagian belakang kawan macam apa? Ya? Semua bersih, nanti tinggal tumpuk kat depan. Itu dulu. Sekarang tak buat lagi. Ya? Dulu buat tu. Orang Islam dilarang buat. Orang Arab zaman jahiliyah pun nak buat sebahagian itu. Atau cukup bersih semua sekali tinggalkan satu kat belakang. Kita tak payah cakap. Makro itu. Kalau Islam sudah buat macam itu tak boleh. Ini ada larangan. Dan ada ulama mengatakan larangan haram kerana ini mencacatkan. Dan mencacatkan juga kita mencukur botak rambut anak perempuan. Ini hukumnya ulama mengatakan haram, tidak boleh. Ya, sebab itu dikira satu daripada pencacatan. Anak perempuan itu rambut memang jadi perhiasan mereka. Jadi kalau kita cukup kasih botak semua sekali, tidak baik. Ini bagaimana? Anak yang sudah tahulah. Maknanya anak yang sudah tahu malu ya, yang dia rasa nanti diejek atau semua, tidak boleh lah. Tapi kalau budak kecil baru lahir ke apa, itu memanglah dicukur rambutnya semua sekali.